بسم الله الرحمن الرحيم نوين التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والافاده والاستفاده والحث على التمسك بكتاب الله تعالى وسنه رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء الى الهدى والدلاله على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى اللهم انا نسالك فهم النبيين وحفظ المرسلين والهام الملائكه المقربين اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافيه اللهم اخرجنا من ظلمات الوهم واكرمنا بنور الفهم سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الحمد لله والصلاه والسلام على سيدنا رسول الله wa ala alihi wa ashabihi wa man walah amma ba'd alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang mana dengan taufik dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala kita dapat duduk bersama-sama dalam majlis ilmu yang dianjurkan oleh uh, rumah mengaji Nurul Hikmah semoga Allah Subhanahu wa ta'ala sempurnakan nikmat yang telah diberikan kepada kita Uh, diizinkan kita untuk duduk di dalam majlis ilmu uh, berikan kita taufik untuk uh, perbanyakkan niat daripada uh, mempelajari ilmu Allah Subhanahu wa taala dengan niat untuk menghidupkan syariah menghidupkan agama Allah Subhanahu wa taala dalam diri kita dalam diri ahli keluarga kita dalam diri mereka-mereka yang berada di sekeliling kita uh, yang mana dengannya kita mendapat keridaan daripada Allah Subhanahu wa taala dan mendapat keridaan mendapat gembirakan hati Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam. Kita baca baris yang ke Kita baca daripada baris yang ke-21 yang berbunyi wal malakul ladhi bila abin wa umm la akla wala la akla la shurba wala naum lahum. Dan malaikat adalah yang tidak mempunyai ayah dan ibu tiada tiada makan tiada minum dan tiada tidur bagi mereka Tafsilu ashrin minhumu Jibrilu Mikailu Israfilu Izrailu perincian sepuluh penerangan secara terperinci terhadap sepuluh daripada mereka iaitu Jibril Mikail Israfil dan Izrail Munkar Nakirun wa Raqibun wa kaza Atidu Malikun wa Ridwanuhtadha Munkar Nakir Raqib dan begitu juga Atid Malik dan Ridwan Nah, dalam tiga baris ini kita, uh, Asyik al, al Imam Ahmad Marzuki membahaskan uh, tentang apa yang perlu, apa yang wajib bagi uh, kita untuk meyakini daripada perkara-perkara uh, yang terkait kepada malaikah dan juga apa yang wajib kita kenal. Siapakah yang wajib untuk kita kenal daripada malaikat yang diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Ha, ah, ini daripada banyak-banyak malaikat yang di, diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala siapakah yang wajib untuk kita kenali. Maka dalam pengajian yang lalu kita dah bahaskan tentang Jibril, Mikail, Israfil. Naam. Kemudian hari ini insya-Allah kita akan sambung malaikat Izrail. Izrail yang membawa makna Abdul Jabbar. Warada ismuhu aktsar min 10 tafasir. Naam. Uh, disebutkan nama malaikat Israel ini dalam uh, banyak kitab-kitab tafsir yang mana tugas beliau merupakan muwakkalun biqabdi arwahil khalaik <tuh> Naam La ilaha illallah Naam tugas beliau adalah untuk uh, mencabut daripada nyawa makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala ruh min arwah syuhada wal malaikah wal wal bahaim wat tuyur wa ghairihim daripada ruh-ruhnya para syuhada para malaikat haiwan-haiwan burung-burung dan sebagainya walau ba'udah walaupun uh, lalat na'am hatta nafsuhu ala ahli al qaulain bahkan uh, disebutkan bahawa beliau sendiri yang mencabutkan nyawanya sendiri uh, dalam salah satu daripada uh, pendapat wa qila al-qabid li ruhihi huwa Allah Taala. Adapun setengah mengatakan bahawa yang mencabut nyawa uh, Israel merupakan Allah Subhanahu wa Taala sendiri. Naam. Qala Taala qul ya tawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Katakanlah wahai Muhammad yang mencabut yang mencabut nyawa kamu itu adalah malaikat maut yang telah diwakilkan buat kamu. Hatta jika جاء احدهم الموت توفاته رسلنا وهم لا يفرطون apabila tiba kepada salah satu daripada kamu kematian Ia ini apabila tiba waktu kamu ajal kamu maka pesuruh kami ataupun uh, rasul kami akan mencabut nyawa kamu dan mereka ni tidak yufarritun tak lambat tidak cepat uh, on time siapa itu Israel disebutkan bahawa wahwa malakun azimun merupakan uh, malaikat yang besar hailul manzar uh, yang mana gerun apabila kita melihat wajah beliau ra'suhu fis sama'il ulya ya uh, ini kepala beliau berada di langit yang tinggi warijlahu fi takhumul ardi asfala dan kaki beliau berada di dalam bumi wa wajhuhu muqabilul lawhil mahfuz uh, dan wajah beliau menghadap kepada lauhil mahfuz wal khalqu baina dan makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala berada uh, di hadapan matanya walahu a'wan bi man yamut beliau mempunyai pembantu untuk mencabut nyawa mengikut bilangan orang yang akan meninggal dunia ataupun mengikut bilangan makhluk-makhluk yang akan dicabut nyawa mereka yang ficou bil mu'min wa yatīhi fī suratin hasadah dunā akan berlemah lembut kepada orang-orang yang beriman dan akan mendatangi mereka dengan wajah yang uh, yang indah ataupun wajah yang lembut dunā ghayrihi akan tetapi selain daripada orang-orang yang beriman dia akan bersifat uh, yaani bermuka bengis yaani wa ju'ilat lahul ardu Ju'ilat li yang man alamah nah, Disebutkan bahawa Allah subhanahu wa ta'ala Jadikan bumi ini seperti di dalam satu bekas Yang ini dapat Israel dapat melihat uh, Setiap makhluk Allah subhanahu wa ta'ala di hadapan mukanya Dan dijadikan setiap orang yang akan meninggal dunia itu ada tanda-tandanya Agar supaya mudah untuk dikenali La ilaha illallah Apabila ditulis Ataupun apabila tiba ajal seseorang itu Israel akan menghantar orang-orang ataupun malaikat-malaikat yang telah diwakilkan untuk roh tersebut untuk mencabutnya. Wa yakhruju wa yukhriju ruhahu min tahta kulli dhufr wa lahm min insan. Maka malaikat itu akan mencabut nyawa manusia itu daripada setiap ataupun nyawa itu seakan-akan lekat pada seluruh anggota tubuh badan. Ya ini setiap kuku, setiap kawasan daripada kulit dan sebagainya. Jadi seakan-akan ditarik roh itu daripada daripada tubuh badan. Fa nabi ikhrajir ruh min asabi'il qadamain. Jadi bermula keluarnya roh itu daripada uh, kaki, daripada tapak kaki. Hatta idza wasala ruh ila rukbatain qala arihu sa'a. Naam. Jadi apabila tiba sampai lutut, malaikat kata kasih dia rehat sekejap. Kasih dia rehat sekejap supaya dia dapat eh uh, ni berhenti daripada rasa sakit kemudian disambung kembali daripada lutut sehingga ke uh, pinggang kemudian malaikat kata tunggu sekejap bagi dia rehat lepas tu continue balik continue balik sampai dekat halq sampai tekak summa akhadhaha biyadi jadi bila sampai ke tekak barulah izrail yang akan cabut ثم تصعد الروح اما jannah wa واما الى النار kemudian dalam riwayat ini mengatakan bahawa kemudian roh uh, orang tersebut akan terbang sama ada ke syurga ataupun ke neraka ataupun mendapat kenikmatan selepas keluar daripada tubuh badan ataupun mendapat siksa nah kemudian malaikat yang seterusnya adalah mungkar dan nakir disebutkan mungkar dan nakir kerana Uh, mereka akan mendatangi kepada uh, jenazah ataupun si mati tadi dengan keadaan yang menggerunkan juga seperti mana malaikat yang mencabut nyawa tu datang dengan keadaan yang menggerunkan begitu juga uh, malaikat mungkar dan nakir akan mendatangi uh, jenazah tersebut uh, untuk disoal siasat dengan keadaan yang gerun wahuma malakan aswadan dan mereka berdua ini adalah malaikat yang uh, ber, berwarna gelap yukhriqan al-ard bi anya bi an ya bihima ah uh, uh, dikatakan bahawa mereka mempunyai gigi taring yang panjang sampai ke bumi la la huma syu'urun masdulatun yajriyanha 'alal arbi begitu juga mempunyai mempunyai rambut yang panjang sehingga ke bumi apsaruhuma kalbarqul khatif mata mata mereka ni macam macam ada petir uh, macam ada uh, petir wa anyabuhuma kaqurunil baqar dan gigi taring mereka ni seperti tanduk kerbau lembu atau kerbau wa infasu huma asif dan nafas mereka ini seperti uh, angin yang kuat naam wa fi yadi wa fi yadi kulli wahidin min huma mitraqatun min hadid dan mereka setiap daripada mereka itu wa fi kull wa fi yadi kulli wahidin min huma setiap tangan mereka ini yani kalau mereka ada dua tangan mereka memegang setiap daripadanya tukul besi daripada uh, tukul besilah Naam, la wajtama alaiha thaqalan ma rafa'uha. Kalau uh, manusia dan jin dikumpulkan untuk mengangkat daripada tukul besi yang mereka pegang, maka mereka tidak akan mampu untuk mengangkat. Naam. Manusia kalau tak boleh angkat, mak, makgul. Yang ni boleh masuk akal. Tapi kalau jin pun tak boleh angkat, maksudnya memang betul-betul berat. Ma rafa'uha. Walau darabah bihal jabal la zabat. Kalau mereka ketuk bumi dengan uh, tukul itu, maka akan hancurlah Uh, bukit ya, ataupun gunung yang berada di atas muka bumi. Walau lam yalqil kafir minal azab illa ru'yati li suratihima la kafahu bal hiya minal azabil akbar. Kalau orang-orang kafir itu tidak mendapat azab selain melihat daripada wajah malaikat tersebut Munkar nakir, uh, itu dah cukup. Nak, nak, nak katakan betapa dahsyatnya uh, wajah mereka sangat mengerikan ini yani kalau orang kafir itu tidak melihat Selain azab selain daripada melihat wajah uh, mungkar dan nakir itu dah cukup berat. Balih yaminal azabil akbar. Bahkan dikatakan bahawa ia merupakan azab yang berat. Uh, itu dah dah kira sebagai azab yang berat. Wa huma muwakalan ala sualil insan wal jin min ummati da'wah al-mukminin wal munafiqin wal kafirin. Mereka ditugaskan untuk menyoal manusia dan jin. Uh, baik yang beriman, baik yang munafik, baik yang kafir dan bila mereka akan mula bersoal setelah selesai pengkebumian selesai, selesai, setelah selesai pengkebumian dan manusia mula beredar maka Allah Subhanahu Wa Taala akan kembalikan ruh kepada tubuh badan pendapat jumhur ulama mengatakan bahawa ruh itu dikembalikan kepada seluruh badan agar supaya dapat mendengar daripada soalan tersebut Nah, dapat mendengar dan menjawab soalan sebahagian ulama pula berpendapat bahawa seba, sebahagian atas yang sebah separuh bahagian atas badan sahaja yang akan dikembalikan roh yang ini untuk dapat dengar dan jawab soalan wa yajma min tafar man tafarraqat ajza'uhu wa akalatuhu Adapun mereka-mereka yang meninggal dunia dalam keadaan yang mana tubuh badan mereka terpisah ataupun dimakan binatang-binatang buas, maka tubuh badan mereka itu juga akan kembali. Nah, fayaqudat <tutuk> fayuqidanahu fayasalanahu bi'unfin wa yanharanihi bijafa ha nah, mereka akan mendudukkan mayat tersebut untuk disoal dengan keadaan yang garang wa yasalani kulli insanin bi lughatihi wa yaqula lahu man rabbuk wa madinuk wa man nabiyuk wa ma qiblatuk wa man ikhwanuk wa ma imamuk nah, maka setiap orang akan disoal tentang soalan-soalan bocor yang telah diketahui sebelum kematian siapa tuhan kamu si apakah agama kamu siapa nama uh, siapa nabi kamu apakah kiblat kamu siapakah saudara-saudara kamu uh, dan apakah imam kamu apakah uh, cara kehidupan kamu apakah amalan kamu maka orang-orang yang diberi taufik oleh Allah Subhanahu wa taala maka mereka akan diberikan kekuatan mereka akan diberikan ketetapan untuk menjawab tersebut uh, la ilaha illallah Sebahagian akan mengatakan bahawa Man wakkalakumah alaiyah Siapa yang menghantarkan kamu kepada aku Ada ada, jenat ada jenazah yang dapat menyoal Malaikat-malaikat tersebut Siapa yang hantarkan kamu untuk menyoalkan aku Dan nah, Wahadha layakuluhu illa al ulama al-akhiyar Dan yang dapat mengatakan perkataan seperti ini hanyalah orang-orang alim yang di yang beramal dengan ilmu mereka. Fa yaqulu ahaduhuma lil akhar sadaq sadak fakat kufi asharuna uh, maka uh, salah satu malaikat akan mengatakan kepada yang lain Bahawa orang ini telah bercakap benar Dan dia telah terselamat daripada keburukan kita Walmukmin yaqulu lahuma Ada pun orang-orang yang beriman Akan mengatakan bahawa Rabbi Allah wahdahu la syarikalah Tuhan aku adalah Allah subhanahu wa ta'ala Tidak ada sekutu baginya Wal islamu dini Islam adalah, adalah agama kamu Dan Muhammad adalah nabiku Dan dia merupakan penutup segala, segala nabi Kaabah itu adalah kiblatku, orang-orang yang beriman merupakan saudara-saudaraku. Quran adalah petunjukku, sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam merupakan cara kehidupanku. Dan aku men -men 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 membaca daripada kitab Allah Subhanahu wa taala dan aku beriman dengannya dan aku membenarkannya. Naam. Wa yaqula wa yaqulani lahu idza wuffiq lil jawab sadaqta Wanim nimnau arus alladhi la yuqidhuhu illa ahabbu nasi ilaih jadi selepas orang yang beriman ini dapat menjawab soalan-soalan tersebut maka dia kata kamu telah bercakap benar maka tidurlah kamu seperti tidurnya pengantin baru yang mana tidak dikejutkan kecuali orang yang paling dikasihinya la ilaha illallah nعم nah. akan tetapi kita tak akan dapat jawab orang orang yang beriman tak akan dapat jawab kalau dia tidak betul-betul beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau tidak dia berusaha di, di dunia ini untuk uh, meningkatkan keimanan dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak akan menjawab, dapat menjawab Islam itu merupakan agamanya kalau dia tidak benar-benar uh, menghidupkan agama Islam dalam kehidupan seharian dia. Kalau dia tidak betul mengagungkan agama Islam kalau dia tidak betul mencintai agama Islam tersebut begitu juga dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak mampu untuk dia menjawab kecuali apabila dia betul-betul mengikuti daripada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam betul-betul menyayangi baginda sallallahu alaihi wasallam mengasihi baginda sallallahu alaihi wasallam melakukan setiap perkara yang disuruh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam atas dasar menjal men menjalankan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala dan menghidupkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naam, tak mungkin dia akan dapat jawab kiblat Aku adalah Kaabah kalau dia tidak menghadap kepada kiblat uh, uh, a ini dalam erti kata dia tidak menunaikan solat dengan cara yang dikehendakinya dengan cuba untuk menunaikannya dengan uh, sesempurna mungkin wal mukminuna ikhwani tak mungkin dia akan dapat jawab bahawa orang-orang beriman itu adalah saudara-saudaraku kalau dia tidak menunaikan hak-hak sesama Islam kalau dia tidak a uh, menyelamatkan keburukan lidah dan tangannya daripada orang Islam yang lain al muslim man salim al muslimu min lisanihi wa yadihi seorang yang ber, seorang Islam itu adalah orang yang terselamat orang Islam lain daripada keburukan lidah dan tangannya dia tidak akan mampu mengatakan bahawa Quran itu merupakan petunjuk aku ataupun imam aku kalau dia tidak mengikuti daripada ajaran Al-Quran dia tidak akan mampu menjawab perkara tersebut kalau dia tidak membaca daripada al-Quran kalau dia tidak uh, men men menghayati daripada isi kandungan al-Quran kalau dia tidak mengamalkan daripada apa yang terdapat di dalam al-Quran begitu juga dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naam. Wa fi riwayat al-Bukhari wa al Muslim. Dalam riwayat Imam Bukhari dan Muslim mengatakan in annahuma yaqulan lahu ma kunta taqul fi hadha an-nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dalam setengah riwayat mengatakan bahawa malaikat akan menanyakan apa pendapat kamu tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka orang orang yang beriman akan mengatakan bahawa aku uh, bersaksi bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah hamba Allah dan pesuruhnya adapun orang kafir dan orang munafik maka mereka akan menjadi takut maka mereka hanya dapat menjawab ah ah la adri yakni aku tak tahu dia macam ha ah, ah. ha tak tahu nak jawab apa sebab apa? Sebab dia tidak beriman kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan mereka mengingkari kenabian baginda Sallallahu Alaihi Wasallam. La ilaha illallah. Ada pun keadaan di soal. Keadaan malaikat menyoal itu pula tadi tentang soalan yang disoal. Dan sekarang ni cara pula malaikat yang uh, menyoal. Man sa'alahu sa, sa al-malakan al jami'an. Ada setengah-setengah orang yang disoal dengan daripada kedua-dua malaikat. Dua-dua malaikat mungkar dan nakir dua-dua menanyakan soalan. Uh, untuk nak tambahkan ketakutan. ini yani kalau kita kena tahan polis, dua tiga polis sekali tanya kita, dua-dua berada kiri kanan, dua-dua tanya sekejap. Yang ni tanya sekejap yang tu tanya. Sejak ini tanya kita makin takut. Saat kena, tanya, kena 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 tahan dengan polis pun kadang-kadang dah takut, kena soal seorang pun dah uh, berdebar Nikal lagi kalau dua tiga orang yang soal tashdidan alih wa minhum man yas'aluhu ahaduhuma takhfifan alih ada sebahagian yang disoal hanya satu orang wa sual makhsusun biman kana mukallaf naam walau jinnan la malakan wa yustathna minal malakain al-anbiya wa siddiqun wa syuhada wa mulazim sunbatara naam dan Orang yang disoal ini adalah orang-orang yang mukallaf, orang yang tidak mukallaf. Sebagai contoh orang-orang yang walyadulillah uh, gila ataupun hilang akal dan sebagainya, maka mereka uh, ataupun anak-anak kecil yang belum balik, maka mereka tidak disoal. Uh, begitu juga dengan jin. Adapun yang terselamat daripada soalan uh, kubur adalah para para nabi, orang sediqun orang-orang yang jujur kepada Allah SWT yang mana taraf mereka ini tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala mereka-mereka yang mati syahid tidak disoal oleh malaikat di dalam kubur dan disebutkan dalam dalam riwayat bahawa orang-orang yang melazimi membaca surah tabarakallazi mulk setiap malam juga akan terlepas daripada soalan mungkar dan nakir di dalam kubur sama ada dia melazimi surah al-mulk dan atau sajdah ataupun dia melazimi dua-dua surah ini al-mulk dan sajdah kedua-duanya Nah, uh, bahkan sebahagian ulama menulis bahawa antara amalan-amalan mereka adalah mereka membaca surah Al-Mulk dan Tabarak uh, surah Sajdah dan Al-Mulk ini di dalam sunat Ba'diyatul Isya. Mereka membaca surah uh, Sajdah dan Al-Mulk ini dalam solat sunat Ba'diyatul Isya. Jadi lepas Isya tu mereka sembang sunat rakaat pertama baca surah Sajdah, rakaat kedua baca surah Al-Mulk setiap malam. Kalau tak dapat baca dalam sembahyang, belum hafal dan sebagainya mungkin kita boleh baca selepas solat Isyak ataupun sebelum kita tidur. Itu merupakan salah satu amalan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa man qara'a surah al-ikhlas fi allati wa nahwi Ataupun orang-orang yang mem, banyak membaca surah Ikhlas dalam pen, dalam sakit mereka sebelum mereka meninggal dunia. Ataupun dalam sakit yang mana dengan penyakit itu mereka meninggal dunia. Ha, jadi orang-orang yang kalau kita tengok orang-orang menimpa kesakitan ataupun satu penyakit yang mana penyakit itu tak ada harapan untuk sembuh maka kita kalau boleh nasihatkan dia agar supaya memperbanyakkan daripada surah ikhlas ini tak tak boleh nak terutamanya yang mereka-mereka yang tak dapat nak bergerak dan sebagainya kita perintahkan mereka kita nasihatkan mereka akan memperbanyakkan surah ikhlas salah satu khususnya, salah satu kelebihan membaca surah ikhlas ini adalah dia mendatangkan ikhlas dalam hati kita. Kita boleh jadikan dia sebagai satu zikir harian ataupun uh, wirid kita harian yang ini dibacakan mungkin satu hari 10 kali surah ikhlas secara istiqamah ataupun 100 kali ataupun 1000 kali uh, ataupun mengikut kemampuan masing-masing uh, selagi mana kita dapat istiqamah dalam amalan tersebut. Disebutkan dalam riwayat bahawa salah satu sebab kenapa orang uh, kedua malaikat, mungkar dan nakir ini berlemah lembut dalam menyoal orang-orang yang beriman adalah ni satu riwayatlah disebutkan dalam kitab bahawa apabila Said Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu meninggal dunia dan apabila beliau setelah jana, jenazah beliau ditanam dan sahabat-sahabat telah kembali pulang baqiya Saidina Ali karramallahu wajhah radhiyallahu RA, anhu anhu yatarqqab fil qabr lisma yasmi' kalam Said Umar ma hadhayni min al-malaikain Ali bin Abi Talib duduk stay back yakni dia tak dia tak balik sahabat sahabat lain balik dia duduk sebab apa sebab dia ingin dengar apakah perbualan di antara malaikat munkar dan nakir bersama Said Umar al-Khattab radhiyallahu anhu dan di sini menunjukkan bahawa setengah-setengah orang-orang -setengah, uh, yang diberikan kelebihan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ini setengah dapat melihat malaikat setengah dapat mendengar daripada perbualan para malaikat ini disebutkan juga daripada zaman Nabi SAW. Ia ini... Isteri Nabi Sayyidatina Khadijah RA... Dapat melihat Malaikat Jibril. Sayyidina Abdullah bin Abbas RA... Juga dikatakan bahawa... Dapat melihat Sayyidina Jibril. Dan sebagainya. Alakul lihal. Ia ini satu... Ia ini merupakan pemberian daripada Allah SWT... Yang diberikan kepada sesiapa yang... Diinginkan oleh Allah SWT. Nah, jadi... Err... Uh, fa sami'ahu yaqul ayuhal malakan jadi Sayyidina ali bin abi talib mendengar uh, perkataannya Sayyidina umar bersama kedua malaikat wahai malaikat ana wa'atukum wa usii kuma alla ta'tiya al mumin ba'da hadzal waqbi suratikuma hadhihi aku memberi nasihat kepada kamu wahai malaikat malaikat mungkar dan nakir agar supaya jangan kamu mendatangi orang mukmin orang yang beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala dan kepada rasul sallallahu alaihi wasallam selepas aku dengan keadaan kamu sekarang ni. ni yani kamu datang kepada aku ni dalam keadaan yang menakutkan. Bal in qasa min hadhih. Yang ni lembut sikit. Yang ni senyum sikit dan sebagainya. Li'anni lama ra'aitukuma bihadhil hala hasala li khawf wa faza' syadid. Aku Sena Umar Al-Khattab yang sungguh berani, yang dikenali sebagai orang yang berani, pun bila melihat wajah kamu ni, aku menjadi takut. Wa ana sahibu Rasulillah dan aku ni merupakan sahabatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ini orang yang mempunyai uh, yang orang yang dapat melihat wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang beriman kepada Rasulullah, orang yang mendapat didikan daripada Rasulullah, orang yang salat di belakangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang berjihad bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ini maksudnya nak dikatakan bahawa alhamdulillah keimanan Umar Al-Khattab ni ya ini luar biasa. Luar biasa. Bagaimana pula orang-orang yang tidak buat mata mereka tidak melihat kepada Rasulullah. Uh, bagaimana orang-orang yang tidak pernah mendengar suaranya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang mulia. Uh, bahkan kita berada di zaman yang mana dah lah tak dapat melihat wajah-wajah orang yang mulia tapi kita pula melihat wajah-wajah orang-orang yang dilaknat ataupun dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Taala siapa orang yang dilaknat Allah ala la'natullah 'ala adh-dhalimin uh, sesungguhnya laknat Allah kepada orang-orang yang zalim berapa ramai wajah-wajah orang yang menzalimi diri mereka sendiri dengan tidak mentaati perintah Allah Subhanahu Wa Taala tidak sujud, tidak rukuk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Terkadang sepanjang hidup mereka mereka tidak mentaati perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan sebahagian daripada mereka tidak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Akan tetapi kita menggunakan mata kita ini ataupun pendengaran kita untuk melihat dan mendengar uh, wajah orang-orang yang tidak mentaati daripada perintah Allah Subhanahu Wa Taala dengan pandangan yang mengagungkan. Ia ini kita mengagungkan mereka. Dahlah mereka tidak beriman kepada Allah. Ee, mengkufurkan Allah Subhanahu wa taala, mensyirikkan Allah, tapi kita pandang wajah mereka ini dengan keagungan. Kita rasa masya-Allah diorang ni, kita rasa macam diorang hebat dan sebagainya. Wa aliyyatubillah. Betapa jauhnya keadaan kita dengan keadaan as-sahabah radhiyallahu anhum ajma'in ataupun bersama Saidina Umar al-Khattab radhiyallahu anhu. Naam. Fakayfa biswaya idha ra'akum bi hadhihi surah. Jadi Saidina Umar memikirkan keadaan kita. Uh, yang imannya lemah maka dia kata bagaimana pula keadaan selain aku apabila melihat wajah kamu dalam keadaan begini uh, faqala lahu sam'an wa la na'si na amraka ya sahib rasulillah maka mukar dan nakir mengatakan sam'an wa ta'atan iaitu aku mendengar dan mentaati daripada apa yang diperintahkan oleh kamu wahai wahai uh, sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu title sahabat nabi ini merupakan satu title yang agung Uh, sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam ni merupakan title yang agung walaupun mereka ni orang alim walaupun orang mereka ni orang yang mujahid walaupun mereka ni orang yang syahid walaupun orang mereka ni orang yang kathirul ibadah banyak beribadat orang yang banyak menghafal al-Quran banyak memahami daripada al-Quran walaupun mereka ini uh, merupakan orang-orang uh, yang hebat dan mempunyai banyak sifat-sifat yang mulia yang boleh dijadikan sebagai title mereka sebagai gelaran mereka akan tetapi tak ada gelaran yang lebih tinggi Uh, di sisi Allah Subhanahu Wa Taala ataupun di sisi mereka ini melainkan daripada title sahabatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka dapat bersahabat, dapat bersama uh, bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka itu merupakan satu kemuliaan. Uh, begitu juga kita bagaimana kita uh, nak cari sahabat-sahabat yang mulia, guru-guru yang mulia, orang-orang yang dapat uh, memuliakan diri kita ini dengan bersahabat dengan mereka. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala izinkan kita untuk bersahabat dengan orang-orang yang dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, orang-orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Naam, maka Sayyidina Ali radhiyallahu anhu berkata, "Wallah ma yazalu wa Umar yanfa'un nas fi hayatihi wa mamatih." demi Allah, sesungguhnya Sayyidina Umar ini masih lagi memberikan manfaat kepada manusia di waktu dia hidup begitu juga selepas dia meninggal dunia. Naam. Uh, mereka juga mewarisi daripada sifat-sifatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Uh, kehidupan aku mendatangkan kebaikan buat kamu, kewafatan aku juga mendatangkan kebaikan buat kamu. Maka sahabat bertanya ya Rasulullah Sewaktu kamu hidup, kami faham Kamu mendatangkan manfaat kepada kami Adapun selepas kewafatan kamu Bagaimana mungkin kamu dapat mendatangkan manfaat kepada kami Maka Rasulullah SAW menjawab Uh, in ra'aitu khairan ya ini tu'radu alayya uh, a'maluk ya ini amalan-amalan kamu ini dipersembahkan kepada aku amalan-amalan kamu ini dipersembahkan kepada aku kalau aku mendapati amalan-amalan kamu baik uh, hamidullah Aku akan memuji kepada Allah Subhanahu wa ta'ala wa in wajadtu ghaira ذلك adapun kalau kami aku mendapati bahawa amalan kamu selain daripada amalan yang baik-baik maka aku akan beristighfar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala bagi pihak kamu maka itu salah satu uh, ke, ke kelebihan ataupun salah satu daripada uh, keuntungan kita menjadi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam yakni selepas Rasulullah meninggal dunia kita Uh, buat salah Rasulullah istighfar buat bagi pihak kita. Kita mendatangi Rasulullah untuk minta istighfar, beliau juga akan memberikan istighfar yang khusus. Yang tadi tu secara umum. Rasulullah istighfarkan buat kita ni secara umum. Adapun kalau kita mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti yang disebutkan dalam ayat walau annahum yadzalimu kalau mereka itu menzalimi diri mereka sendiri. Walau annahum zalamu anfusahum ja'u mendatangi kamu wahai Muhammad fastaghfar lahum walaupun mereka dizalimi dan فسهم ja'uka واستغفر الله واستغفر له الرسول mereka minta istighfar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan minta kamu untuk beristighfar bagi pihak mereka lawajadullah at tawab ar maka mereka akan mendapati bahawa Allah Subhanahu wa ta'ala itu maha pengampun dan maha kasih sayang maha mengasihani na'am jadi Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam beristighfar bagi pihak kita akan tetapi Walaupun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beristighfar bagi pihak kita, adakah kita sanggup untuk menjumpai Rasulullah, berjumpa dengan Rasulullah dalam keadaan kita banyak buat salah? Uh, walaupun sebagai satu tanda kasih sayang Rasulullah kepada kita itu untuk beristighfar bagi pihak kita apabila kita melihat kita melakukan kesalahan. Tapi mana kita nak letak muka kita ini yang sentiasa melakukan kesalahan di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Mana kita nak letak muka kita kalau hari-hari Uh, amalan buku catatan yang buruk itu yang dipersembahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak tidakkah kita mahu menggembirakan baginda sallallahu alaihi wasallam tidakkah kita mahu baginda rasa gembira dengan umatnya yang banyak melakukan kebaikan umatnya yang banyak mendatangkan manfaat kepada umatnya yang lain wahakadha dan baginda sallallahu alaihi wasallam bergembira dan memuji Allah Subhanahu wa taala bagi kepada kita dan bagi pihak kita La ilaha illallah Allah waja'alna mafatih lil khair maghalik lil syar Aina makunna wa haithu makunna Semoga Allah subhanahu wa ta'ala jadikan kita kunci-kunci yang membuka pintu kebaikan kepada umatnya Dan menjadi kunci-kunci yang menutup pintu-pintu uh, keburukan bagi umatnya Amin ya rabbal alamin Nah, disebutkan dalam hadis ataupun disebutkan dalam kitab yang diriwayat uh, yang ditulis oleh Imam Ghazali rahimahullahu taala bahawa Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu seorang yang alim daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam seorang yang berkhidmat kepada baginda sallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan ya Rasulullah ma awalu ma yulqi uh, yulqi almayyit idza dakhala qabrah apakah perkara yang pertama yang akan uh, apakah amalan yang pertama yang akan dihadapi oleh jenazah apabila dia masuk ke dalam kuburnya maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Ya Ibn Mas'ud wahai Ibn Mas'ud tak tidak ada orang selain kamu yang pernah menanyakan soalan seperti ini ha, maka dikatakan bahawa fa'aw malakun ismuh Ruman malaikat perkara yang pertama yang akan berlaku kepada diri kamu ataupun diri jenazah itu apabila dimasuk ke dalam kubur maka dia akan dipanggil oleh seorang malaikat yang mana dia akan mengatakan ya Abdullah wahai hamba Allah uktub amalak tulis segala amalan kamu yang telah kamu kerjakan sewaktu di dunia. Maka dia akan mengatakan bahawa laisa ma'i wala qirtasun wala qalamun. Aku tak ada dawat, tak ada pen, tak ada kertas. Maka malaikat itu akan mengatakan hai bahkan kamu ada kafanu qirtasu. Kain kafan kamu itu merupakan kertas kamu. Wariqu kamada midadu dan air maaf cakap air liur kamu itu merupakan daripada kamu punya ink Wakalamu is isbian dan jari kamu ini merupakan pen pen kamu untuk kamu tulis. Wakata Allahu kita ahmin kafannya fiydz fiydzkr حين إذن حسناته و سيئاته من يوم ولدته أمك يوم واحد. Maka malaikat itu akan mencarikan sedikit daripada kain kafannya untuk dijadikan sebagai sebagai kertas untuk ditulis. Maka pada waktu itu maka kembalilah ingatan dia apa yang dilakukan daripada waktu dia dilahirkan oleh ibunya sehinggalah dia meninggal dunia. Semuanya semua semua ingatan tu semua jadi fresh balik di hadapan di hadapan matanya thumma yatwi almayyit tilkan ruq'ah ah wa yu'alliquha fi unqih dan kemudian selepas dah ditulis segala amalannya maka akan dilipat kain kafan tersebut dan diletakkan ataupun disimpan dekat kat leher dia. Macam pakai macam ada tag dekat dekat lihi. Naam. Thumma qala Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam thumma qara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-ayah wa kullu in wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqih. Uh, setiap manusia itu kami akan letakkan uh, catatannya dekat dekat tengkuknya. Naam. Kemudian Naam. Kemudian di sini disebutkan malaikat lain selain raqib dan atid yang disebutkan sebagai malaikat yang menjaga. Malaikat-malaikat yang menjaga manusia. Dan mereka terbahagi kepada dua hafizun lil abdi min al madar wa hima hafizun lima yasdur minhu min qaulin aw fi'lin aw i'tiqad. Yang satu ni akan menjaga manusia daripada segala perkara-perkara uh, yang buruk daripada segala musibah-musibah. Yang kedua, yang akan menulis apa-apa sahaja yang diucapkan atau yang dilakukan atau yang difikirkan oleh manusia. So ada dua jenis malaikat yang menjaga kita. Satu menjaga kita daripada keburukan, satu menjaga kita daripada uh, yang menulis apa yang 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 datang daripada kita. Amal awal. Adapun yang menjaga kita daripada mudarat-mudarat adalah disebutkan di sini ataupun dalam satu riwayat mengatakan 10 malaikat jaga kita di waktu malam 10 malaikat menjaga kita di waktu pagi disebutkan dalam satu riwayat Sayyidina Osman radhiyallahu anhu bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang bilangan malaikat-malaikat yang diwakilkan untuk menjaga manusia maka Nabi menjawab bersabda likulli adamiyyin asharatun bil wa asharatun min nahar wahid an yamini satu yakni 10 siang 10 malam satu Jaga sebelah kanannya Satu sebelah kiri Dua daripada uh, Di bahagian depan Dua di bahagian Belakang Naam Wathnan An Jambi Naam Dan dua di Di sekelilingnya Wa akhar qabidun Ala nasiatih Dan satu lagi di, Berada di atasnya Fa'in ha, tawadu'ah Rafa'ahu Jadi Malaikat yang menjaga Di belakang atas kalau dia merendah diri kerana Allah Subhanahu wa ta'ala maka malaikat ni akan tinggikan dia. Wa in takabbara Tapi kalau dia ber uh, berbangga diri, merasakan diri dia lebih baik daripada orang lain maka malaikat ni akan mendoakan agar supaya dia uh, jatuh. Wasnan ala syafatain. Dua malaikat akan menjaga de dekat lidah dia. Walais walaisa yahfazani alaihi illa salah ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. wal ashir yahrusuhu min hayyah an tadkhulah fahu dan yang terakhir menjaga mulutnya ataupun menjaga dia daripada binatang-binatang berbisa ataupun daripada ular-ular agar supaya tidak masuk pada mulutnya sewaktu dia tidur. Naam kurang lebih 10. Wa zakara annahu yahfaz li ibn atiya anna kull insan yuwakal bihi min hin wuqu'i nutfatin fil rahim ila mautihi arba'u mi'ati malak. Disebutkan dalam satu riwayat bahawa setiap insan, setiap manusia ini diwakilkan daripada saat dia masuk dalam rahim ibu sehinggalah dia meninggal dunia ni ada 400 malaikat yang menjaganya. Qala al-Bajuri wa hafizahum lil 'abdi inna ma huwa min al-mu'allaq amma al-mubram fala min infadhihi fayub'iduna anhu hatta fayub'iduna anhu hatta yunfadh. Naam. Ya ini kita mengatakan bahawa malaikat ni akan selamatkan kita daripada perkara-perkara yang mudarat. Tapi bagaimana pula ada orang waliyat bila eksiden, ada orang yang terkena ni terjatuh dan sebagainya. Jadi aa, keterangan dia adalah mereka hanya menjaga kita daripada perkara-perkara yang belum tertulis dan aa, belum tertulis dalam kadar dan kadar ni Allah Subhanahu Wa Taala. Ada pun yang dah ter, yang dah ditulis maka aa, itu pasti akan berlaku bila perlu benda itu berlaku maka malaikat akan akan uh, ini, meninggalkan kita ataupun ke belakang agar supaya perkara tersebut yang telah ditetapkan oleh Allah untuk berlaku agar supaya ianya berlaku. Dan ini yang disebutkan oleh Sayyidina Ali bin Abi Talib. Karamallah wajah. Apabila beliau menjadi khalifah, menjadi amirul mu'minin, maka uh, ini dia punya PA, bodyguard dia semua mengelilingi dia jadi Sena Ali bin Abi Talib bertanya kepada bodyguard-bodyguard dia. Dia kata, kamu ni nak selamatkan aku, nak menjaga aku daripada apa? Daripada musuh uh, daripada, uh, di, di, bumi ataupun di langit. Maka dia punya bodyguard kata, Ya ya Amirul Mukminin yang kat langit tu kami tak boleh nak, nak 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 nak, jaga kamu daripada ni tapi yang dekat bumi ni kami boleh jaga. Uh, maka Sayyid Ali bin Abi Talib mengatakan bahawa ya ini selagi mana malaikat-malaikat yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk menjaga Aku itu sentiasa menjaga, maka tidak ada akan tak ada apa-apa yang akan berlaku di bumi dan di langit. Tiada ada apa-apa yang akan yang berlaku di bumi dan di langit. Uh, uh, ya ini tidak ada apa-apa yang berlaku, tidak ada apa-apa yang akan berlaku pada Aku di bumi atau di langit, selagi mana malaikat itu menjaga Aku. Uh, tapi kalau dah ditetapkan untuk perkara tersebut berlaku, khalas mereka akan ke belakang, tidak akan menjaga Aku dan pasti ini akan berlaku. La ilaha illallah. Ya ini keyakinan sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap apa-apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Sayyidina Ali bin Abi Talib uh, telah diberitahu tentang kewafatannya oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Telah di uh, dah diramalkan ataupun telah diberitahu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa satu hari akan ada orang yang akan Menetak kamu di sini yang mana akan membasahkan janggut kamu dengan warna merah iaitu darah kamu. Ha, maka Sayyidina Ali bin Abi Talib terkadang akan bertanya, di manakah orang, Ia ini kadang-kadang dia duduk bersendirian, dia kata, di manakah orang yang akan datang menetak aku di sini yang akan memerahkan janggut aku. Ha, dan kadang-kadang dia mengatakan bahawa dah lama dah aku tunggu, Ia ini bila orang tersebut nak sampai, tak sampai-sampai lagi. Ha, La ilaha illallah. Allahu Akbar. Enam. Itu malaikat yang pertama Malaikat-malaikat yang, ti, yang ditugaskan untuk menjaga kita Ada pun malaikat daripada golongan yang kedua Iaitu Raqib dan Atid ha, Raqib, Raqib dan Atid Ataupun Raqib dan at, uh, Raqib Atid Wa kullu min huma Raqib wa Atid Kedua-duanya Nama mereka Raqib Atid Bukan satu Raqib, satu Atid Raqib, nama dia Hafiz yang menjaga Atid yang hadir Fakul wahid yusamma bihadaini ismain Dua-dua dua ada dua nama La kama qad yatawaham min anna ahaduh ma raqib Bukan seperti yang sebahagian kita memikirkan Menyangka bahawa Satu raqib, satu atid Naam Wahuma la itagayaran madama al-abdu hayyan Fa'idha mata yakumani min ala qabrih Yusabihani wa yuhallilani wa yukabiran sawabahu lahu ila yaumil qiyamah in kana ka mu'minan. Naam. Ini eh ini tugas mereka ini untuk menulis amalan kita. Adapun selepas kita meninggal dunia, maka mereka akan berdiri, bangun dan berdiri duduk di atas kubur untuk bertasbih, untuk bertahlil dan untuk bertakbir kepada Allah Subhanahu wa taala dan pahala mereka ber, uh, bertasbih tadi ataupun berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala akan dimasukkan ke dalam buku catatan kita sehingga hari kiamat kalau orang tu beriman waliyatbillah adapun kalau orang tu orang yang kafir maka dia akan malaikat dua ni akan melaknat orang tersebut sehingga hari kiamat kalau dia orang yang kafir ataupun orang-orang yang munafik waliyatbillahi tabarak wa ta'ala semoga Allah Subhanahu wa ta'ala jauhkan kita daripada sifat-sifat munafik apatah lagi sifat-sifat yang menjerumuskan seorang itu kepada lembah kekufuran. Wa qila falil yaumi malakan wal walailah malakan. Uh, ada yang mengatakan bahawa di siang hari ada dua malaikat yang jaga di malam hari ada dua malaikat yang lain pula menjaga. Fatakunul malaikat arba'ah yata'aqabuna inda salatil asr wa salatil subh. Uh, jadi ada malaikat-malaikat yang bersilih ganti tukar shift uh, uh, satu hari empat malaikat yang dua di waktu pagi dua di waktu malam wa ya'akh wa ya'arikhani ma yaktub min amali al'abdi al-ayyam wal jam' wal wal jum'a wal a'wam wal amakin maka mereka akan menulis secara detail apa-apa sahaja amalan hamba-hamba Allah Subhanahu wa ta'ala ada hari dia ada date dia ada uh, mengikut hari mengikut minggu mengikut tahun mengikut tempat famalaku sayiat min nahyati yasar yang menulis amalan-amalan yang buruk di sebelah kiri dan yang menulis amalan-amalan baik di sebelah kanan yang mana dia akan menjadi ketua kepada malaikat yang sebelah kiri. Fa idza fa'ala al hasanah badar malakul yamin ila kitabati. Kalau kita buat baik maka yang belah kanan ni akan terus tulis amalan baik. Apabila kita apabila seseorang itu melakukan amalan buruk waliyaz billah tabaraka taala maka malaikat di sebelah kiri ni sebelum dia nak tulis dia kena tanya dulu sebelah kanan ni. Patut aku tulis atau tidak? patut aku tulis ataupun tidak maka dia akan mengatakan la bukan tunggu dulu la taktub la allahu yastaghfir al yatub kita tunggu kita tengok adakah dia akan beristighfar ataupun dia bertaubat kalau dia bertaubat maka amalan buruk yang dilakukan itu selepas dia bertaubat akan ditulis sebagai satu pahala hasanah wa illam yatub ba'da mudhi sitt sa'at kalau dia tidak bertaubat selepas 6 jam wal iaz tabaraka taala qala lahu uktub maka dia akan mengatakan malaikat yang sebelah kanan tu akan mengatakan tulislah sekarang arahanallahu minhu semoga Allah Subhanahu Wa Taala merehatkan kita daripadanya apa maksud merehatkan kita daripada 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 dia wahadha du'aun alayhi bil. Ini maksudnya malaikat tu mendoakan kematian kita sebab malaikat tak suka untuk melihat maksiat dan tidak suka untuk membau daripada uh, maksiat kerana apa kerana maksiat ni ada bau busuk Uh, dia malaikat tak suka bau busuk dan tak suka melihat perkara tersebut liatahawalan an mushahadatil ma'siyah jadi dia doa untuk kita supaya mati ni agar supaya dia tak tak perlu untuk nak melihat uh, uh, untuk menyaksikan perkara-perkara maksiat ya yata'adhayan minhu bidhalik kerana mereka ini uh, tak suka daripada perkara-perkara maksiat jadi begitu juga kita kalau boleh kita jangan suka untuk melihat perkara-perkara maksiat ah uh, kerana apa? kerana perkara-perkara maksiat yang dilakukan antara antara perkara yang Allah akan datangkan kepada kita ni adalah yang pertama akan menggelapkan muka. Bila kita melakukan maksiat akan menggelapkan muka. Allah tarikkan cahaya daripada wajah. Allah Subhanahu Wa Taala akan sempitkan hati. Allah Subhanahu Wa Taala akan tarik keberkatan ataupun menyusahkan daripada sumber rezeki. La ilaha illallah. Naam. Dan kenapa kita perlu jauhkan diri daripada maksiat ataupun daripada melihat perkara-perkara maksiat kerana lama kelamaan kalau kita duduk banyak sangat tengok maksiat, mendengar maksiat, perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita dah jadi custom, kita dah jadi biasa, terbiasa dengan melihat perkara tersebut sehingga maksiat itu dah tidak dianggap sebagai satu perkara yang buruk. Itu yang terjadi zaman sekarang. Maksiat kemungkaran tersebar dengan banyaknya dan dengan mudahnya untuk kita melihat perkara-perkara tersebut sehingga perkara-perkara maksiat yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala ini sudah tidak dianggap sebagai satu perkara yang maksiat sudah tidak dianggap satu perkara yang buruk tak sudah tidak dianggap sebagai satu perkara yang perlu untuk ditinggalkan sudah tidak dianggap satu perkara yang menjijikkan untuk melihat bahkan menjadi satu, -satu perkara yang normal biasa bahkan dibiarkan Uh, ahli keluarga untuk melihat dan sebagainya. Wallahu a'lam tabarakallahu La ilaha illallah kemudian disebutkan di sini waktu uradu sahaifu a'mal ala rasul sallallahu alaihi wasallam sabahan wa masa'an. Kemudian dipersembahkan buku catatan amalan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti yang kita sebutkan tadi siang dan malam. Walam yuhmala min amril 'abdi shay'an illa katabahu. Tak ada apa-apa yang ditinggalkan Uh, melainkan Ianya akan ditulis oleh uh, malaikat tersebut siwa qaulan sawaun qaulan am fi'lan Abu Azman sama ada perkataan perbuatan ataupun keazaman yang telah kita uh, uh, ikatkan dalam hati kita yakni apa yang kita azamkan dalam hati kita fa iza azama ala hasanatin ya'rifaniha bi tibi raihatiha bila kita niat pasang niat Azam perkara yang baik maka malaikat dapat tahu dengan bau yang wangi keluar daripada keazaman tersebut. Wa idza azama ala sayiati ya'rifanaha bi ra'ihatiha. Begitu juga apabila kita berazam untuk melakukan keburukan maka malaikat dapat mengetahuinya dengan bau yang buruk daripada yang keluar daripada keazaman tersebut. Wala yufariqanil 'abdi illa inda ihdath salasati hajat. Malaikat raqib dan atid tidak akan berpisah dengan kita kecuali pada tiga keadaan. Satu apabila kita Menaikkan hajah yakni kita menaik uh, nombor satu atau nombor dua nah wa indal jima wa indal ghusl li wujudi kashf al aurah inda zalik nah uh, sewaktu kita mendatangi isteri ataupun pasangan ataupun sewaktu kita mandi la ilaha illallah dan disebutkan bahawa Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu seorang yang sangat malu kepada Allah Subhanahu wa taala sentiasa merasakan Allah sedang melihatnya Allah sedang mengawasinya Maka disebutkan bahawa aku apabila mandi di malam hari Walaupun dalam keadaan yang gelap Aku akan membungkukkan tubuh badan aku Haya amir rabbi Sebab apa? Sebab aku malu kepada Tuhan aku La ilaha illallah Semoga Allah subhanahu wa ta'ala berikan kita Kurniakan kita hakikat sifat malu kepada Allah subhanahu wa ta'ala Memberikan kita hakikat hadirnya hati bersama Allah Subhanahu Wa Taala merasakan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa mengawasi kita di mana-mana saja kita berada bukan hanya kita meninggalkan perkara-perkara yang buruk itu uh, sewaktu berada di hadapan khalayak ramai Bahkan sewaktu kita bersendirian pun Kita tidak berani untuk melakukan Mengatakan apa-apa yang salah Menulis apa-apa yang salah Melihat apa-apa yang tidak diizinkan oleh Allah SWT Kerana kita tahu bahawa Allah SWT Sedang mengawasinya dan kita mengetahui bahawa malaikat-malaikat juga ditugaskan untuk menulis perkara-perkara tersebut la ilaha illallah. Allahumma makhfirin nabi dalim. Nah, uh, disebabkan terdapatnya terbukanya aurat pada waktu-waktu tersebut, maka sebab itu dalam uh, sunnah rasulullah saw diajarkan kepada kita agar supaya kalau tidak ada keperluan untuk uh, untuk membuka aurat maka uh, tidak dianjurkan untuk membuka aurat tanpa ada keperluan hatta diajarkan kepada kita bahawa hatta sewaktu nak pergi buang buang air ya ini uh, dibuka pakaian-pakaian untuk untuk menunaikan uh, untuk menunaikan qada hajat tersebut apabila sudah ya ini dah dah nak dekat ya ini dah nak nak cangkung barulah ianya di nah, yang ini sungguh detail diajarkan dalam agama kita agar supaya dia, yang ini sifat malu itu di, dipupuk, dididik daripada kecil. La ilaha illallah. Bi khilafil alawalin, al-awwalin, al-awwalain, ghairil katibain, fa'innahum la, yufa, la, la yufariqani al-'amd fala yamna zalika min kitabatin ma yasdur minhu li allah yaj'al lahumalamata 'ala zalik wa fi ghayri hadhihi al-af'al la yufariqanihi walau kana bain baitahu fi hijaras aw kalb aw surah na'am adapun malaikat malaikat yang ditugaskan untuk uh, menulis ataupun menjaga kita uh, daripada golongan yang pertama tadi, yang menjaga kita, maka dia tidak akan uh, menjauhi daripada kita ni dalam apa-apa keadaan. Nah, dalam apa-apa keadaan, dia tidak akan menjauhi kita walaupun uh, dalam rumah seseorang itu ada loceng, walaupun dalam rumah seseorang itu ada anjing, ataupun dalam rumah seseorang itu ada patung. Ataupun ada gambar. Uh, dalam hadis disebutkan bahawa uh, malaikat tak masuk rumah-rumah yang ada anjing, rumah-rumah yang ada loceng ataupun yang ada gambar ataupun patung. Yang dimaksudkan adalah malaikat rahmat. Adakan ada pun malaikat-malaikat yang ditugaskan untuk menjaga kita, maka dia tidak akan meninggalkan kita. Dalam hadis la tadkhulul malaikatu baytan fihi jaras. Malaikat tidak masuk ke dalam rumah yang ada loceng. Yang dimaksudkan adalah malaikat rahmat. Naam. Ma wa ikhtalafa fi mahallihi ma min shakhs qilal naj najizahu aw ay akhri adrasihi alayman wal aisar wa atiqahu wa ay kemudian ulama berbeza pendapat mengatakan bahawa malaikat raqib atid ni duduk kat mana ada yang mengatakan dia duduk dekat kat kita punya gigi garham kat belakang seorang duduk belah kanan seorang duduk belah kiri ada yang mengatakan dekat kita punya Uh, bahu sebelah kanan dan kiri ada yang mengatakan bahawa dia duduk di dua uh, dekat dekat bibir kita kemudian malaikat uh, malik yang mana diwakilkan untuk menjaga pintu-pintu uh, neraka yang tujuh pintu neraka ada tujuh bersama dia ada pembantu-pembantu aa -pembantu, uh, yang mana disebutkan bahawa mereka ada 19 sanad uzbaniyah wa hum 19 nafar zabaniyah ni ada 19 yang membantu kepada malik walikulli nafar junudun la ya'lamu adaduhum illa Allah taala dan setiap daripada malaikat-malaikat ni ada pembantu-pembantu mereka yang tak, tak tak tahu bilangannya kecuali Allah Subhanahu wa taala nah ma yadhak ma yadhak mundu an khalaqahu Allah taala mereka ni semua tak pernah senyum daripada waktu mereka diciptakan oleh Allah Subhanahuwataala garang yang penjaga pintu neraka ni semua garang-garang qala Allah taala anhu wa nadaw ya malikul yaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun la ilaha illallah dan di hari kiamat nanti ataupun selepas ahli neraka dimasukkan ke dalam neraka mereka akan bertanya kepada Malik ya Malik wa nadaw mereka akan memanggil wahai Malik liqdi alaina rabbuk bila Allah Subhanahuwataala akan menetapkan hukuman kepada kami untuk kami mati. Ia ini, kami ni menunggu kematian di dalam api neraka. Maka malaikat malik ni senyap dan dalam dalam tafsir menyebutkan bahawa dia akan senyap selama seribu tahun. Lepas seribu tahun bertanya, baru dia akan jawab, In aku Kamu akan duduk di dalam ni selama-lamanya. Kamu akan jadi teman aku dekat neraka ini, waliyadzubillah, selama-lamanya. Allahu Akbar. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala jauhkan kita daripada api neraka, daripada bau dapat daripada membau daripada api neraka, daripada terkena daripada asap api neraka. Daripada mempunyai sifat-sifat ahli neraka. Amin alamin. Wa abwabun niran wa tabaqatu hasab. Dan pintu neraka dan darjat-darjat tingkatannya ada tujuh Yang paling tinggi adalah jahannam. Bagi orang-orang yang mendarhakai perintah Allah daripada orang-orang yang beriman jahanam ini akan hancur apabila setiap orang-orang yang beriman keluar daripadanya. Ya ini bila orang yang terakhir keluar daripada neraka yang mempunyai kalimah la ilaha illallah dalam hati, maka neraka ini akan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala ataupun pintu ataupun tingkatan daripada neraka ini akan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. disebutkan bahawa orang yang terakhir yang keluar daripada api neraka ini uh, selepas berada dalam api neraka selama 7000 tahun Uh, nama dia disebutkan nama dia oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam selepas 7000 tahun dia akan keluar maka ulama yang meriwayatkan ataupun uh, ada seorang ulama yang apabila menceritakan tentang perkara ini mereka mengatakan bahawa subhanallah orang ini mendapat kepastian mendapat mendapat janji daripada Rasulullah dia akan keluar daripada api neraka adapun kita adakah siapa-siapa adakah Rasulullah jamin untuk kita keluar daripada api neraka waizbillah La ilaha illallah Jadi Selepas orang yang terakhir Keluar daripada api neraka Orang yang beriman yang terakhir Keluar daripada api neraka Maka neraka, satu tingkatan neraka akan dihancurkan Maka tinggal enam Tingkatan yang seterusnya Selepas jahannam adalah Latha Wahia, Lil Yahud Bagi orang Yahudi Kemudian tingkatan yang seterusnya Hutamah Wa ma'adra kamal hutamah Untuk orang-orang Nasrani Kemudian neraka As-Sa'ir bagi as-sa'ibin. Sa'ibin ni orang siapa? Sebahagian kelompok daripada orang Yahudi yang mana lebih sesat daripada orang Yahudi biasa. Ha, mereka ini menyembah lembu. Nah. Mereka ini menyembah anak lembu di bawah umur sebulan. Nah. Kemudian ha, neraka sakar untuk orang-orang yang menyembah ha, api. Kemudian al-jahim bagi mereka-mereka yang menyembah berhala. Kemudian hawiyah bagi orang-orang munafikin dan bagi orang-orang yang sangat kufur kepada Allah Subhanahu wa taala seperti Firaun, Haman dan Qarun. La ilaha illallah. Kemudian itu uh, sikit sebanyak tentang api neraka ataupun penjaganya uh, Malik dan yang yang terakhir malaikat ridwan yang diwakilkan untuk menjaga pintu syurga yang mana wa wa huwa raisu khaz, khazanatiha hatta ismuhu yadkhulu surur fil qalb ha, uh, sehingga namanya sahaja dapat mendatangkan kegembiraan kepada hati ha, uh, nama dia ridwan sedap nama ja zikruhu fi hadis an ramadan thumma yaqul hurul ain ya ridwan ma hadhihi al-lailah uh, dalam hadis yang menceritakan tentang Ramadan maka bidadari akan bertanya kepada malaikat Ridwan, "Hari ini hari apa wahai Ridwan?" Maka Ridwan mengatakan bahawa ini merupakan malam pertama daripada uh, awal Ramadan. Maka dibuka seluruh pintu syurga buat orang-orang yang berpuasa daripada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan bahawa pintu syurga ada Lapan yang besar. Pintu yang mengucapkan kalimah syahadah, pintu orang yang melakukan salat, pintu orang yang berpuasa, pintu orang yang melakukan zakat, yang mengeluar, yang mengerjakan haji, pintu orang-orang yang mengajak manusia kepada kebaikan, melarang daripada kemungkaran, pintu orang-orang yang menyambung daripada tadi salatul rahim dan pintu untuk orang-orang yang berjahat di jalan Allah subhanahu wa taala. Adapun daripada belah dalam ada sepuluh pula pintu, sepuluh pintu kecil. Nah, Allah taala a'lam hakikatnya bagaimana tapi ini yang ditulis yang disebutkan wahia sab'atu jinan mutajawirah. Ha, disebutkan bahawa seakan-akan syurga ni dia bukan bukan tingkatan. Dia macam satu satu kebun yang besar atau satu taman yang besar ini bersebelahan, berjiranan. Wa afdaluha ha firdaus. Yang paling utama adalah firdaus. Naam. Dan kemudian uh, makwah Jannatul Makwah kemudian Jannatul Khuld, kemudian Jannatul Naim, kemudian uh, Jannatul Aden, kemudian Darussalam, kemudian Darul Jalal. Wa amma bina'uha fala binah min zahab wa binah min fiddah. Adapun uh, bahan binaan syurga ini satu uh, batu bata daripada emas, satu batu bata daripada perak. Wa mala al-misk simen yang me, yang melekatkan antara dua batu bata itu diperbuat daripada daripada kasturi. Wa turabuha anbar wa Tanah-tanah dia diperbuat daripada uh, bau ambar dan uh, za'far. Saffron. Tak pasti dalam bahasa Melayu apa. Wahasa, wahasa ba uha -lulk -lulk wa hasa wa hasaba'uha al-lu'lu' wa Batu-batu kecil dia tu diperbuat daripada lu'lu' daripada mutiara. La ilaha illallah. perbincangan tentang syurga ni masih panjang insya-Allah kita akan sambung pada pengajian yang akan datang semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala jadikan kita daripada ahli syurga-Nya Allah Subhanahu Wa Ta'ala semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala pelihara kita daripada segala perkara-perkara yang buruk sehingga kita dapat menjadi daripada ahli syurga-Nya Allah Subhanahu Wa Ta'ala semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala Uh, melembutkan hati kita, mempermudahkan untuk tubuh badan kita ini untuk sentiasa melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, melakukan ketaatan yang mendapat pengkabulan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, mendapat penerimaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan semoga Allah Subhanahu Wa Taala jadikan kita daripada hamba-hamba yang dipilih untuk uh, untuk قبول شرب من الله سبحانه وتعالى لتجبر إلي أهلك كتابا ذريتك كتا كتا آمين رب العالمين و الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم و لله رب العالمين ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقيه أهلنا وقرابات لنا في ديننا واهل القتل وأنثى وذكر رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولنا فعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخل أتقياء علماء نحظى بالخير ونخفى كل شر ربنا واصلح لنا كل الشؤون واقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل ان تاتينا رسل المنون واغفر واستر انت اكرم من ستر وصلاه الله تغشى المصطفى من الى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الال الكرام شرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف امرك واعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين والعفو منكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته